بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي اللهم ياسر ولا تعاسر اللهم ياسر ولا تعاسر اللهم ياسر ولا تعاسر أما بعد Yang saya muliakan barisan para pemimpin yang bijaksana, yang tinggi ilmunya serta baik akhlak dan peribadinya, para penuntut ilmu, para jemaah, hadir, hadirin hadirat yang saya hormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Seterusnya sama-sama kita ni perbetulkan niat, kerana tanpa niat yang betul, segala amal kita ini akan menjadi sia-sia. Mudah-mudahan dengan kita berkumpul secara maya pada malam ini, kita semua akan mendapat rahmat dan keberkatan daripada Allah Subhanahu SWT. Baik, tajuk yang diamanahkan kepada perambah kuala saya pada malam ini ialah Belia Siaga Masa Depan. Kebetulan tajuk tersekirah pada malam ini sama seperti tema sambutan Hari Belia Kebangsaan Kita ini yang ke-19 pada tahun ini. Namun yang perlu kita tanyakan dan faham ialah apa yang dimaksudkan dengan siaga. Selalu kita ni mendengar siap siaga, siap siaga. Tapi apa dia sebenarnya siaga ini dalam konteks belia? Siaga membawa maksud siap sedia. Siaga juga merujuk kepada keadaan di mana seseorang itu sentiasa dalam keadaan siap untuk digunakan ataupun bertindak. Contoh penggunaan perkataan siaga ini termasuk dalam keadaan seperti siaga untuk menolong, siaga untuk mempertahankan sesuatu, siaga untuk membela diri. Dalam konteks ini khususnya ialah siaga dalam mempertahankan agama bangsa dan negara. Dan golongan yang sangat-sangat diharapkan untuk siap-siaga ini tak dah, dah lain dah bukan adalah golongan belia Brunei kita ni. Nah, belia Brunei kita ini merupakan generasi yang amat penting bagi negara Brunei Darussalam kita ni lah kita ni semua para belia Brunei khususnya merupakan tonggak kepada pembangunan negara pada masa hadapan. Kerana apa tu? Kerana belia merupakan golongan yang memiliki umur, memiliki semangat, memiliki visi dan misi serta kebolehan dan kemahiran dalam menjalankan dan melaksanakan pelbagai strategi. Strategi yang bagaimana? strategi yang dapat mendukung pembangunan belia amnya dan negara khasnya. Oleh sebab itu, jatuh bangunnya masa depan sesebuah negara ini sebenarnya bergantung kepada pembangunan belia pada hari ini. Walau bagaimanapun, perlu diingatkan para belia yang ini selain daripada siaga yang saya sebutkan tadi, perlu juga para belia ini memiliki sahsiah yang mulia di samping mempunyai iman yang kukuh agar tidak hanyut dalam kelekaan dunia sehingga tergelincir daripada petunjuk agama. Seperti yang pernah disampaikan dalam khutbah Jumaat pada 26 hari bulan Julai 2024 yang lepas. Nah, belia siaga inilah yang berperanan sebagai aset dalam menjana pertumbuhan ekonomi negara Brunei Darussalam. Berkenaan dengan pertumbuhan ekonomi ini ada disentuh dalam titah Kebawah Duli Yang Mahamulia Paduka Seri Baginda Sultan sepenuh acara perhimpunan Hari Belia Kebangsaan kali ke-19 di ICC pada hari Rabu lepas. Yang mana Kebawah Duli Baginda Sultan berkehendak untuk melihat lebih ramai lagi golongan belia cemerlang ataupun belia berwawasan ini berani berdepan dengan perubahan dan menurunkan bidang-bidang tertentu terutama sekali dalam bidang keusahawanan dan perniagaan. Ini yang ditekankan dalam titah. Namun menjadi persoalan pokok ialah yang perlu kita tanyakan bagaimana boleh belia Brunei kita ni dapat mencontohi Rasulullah dan para sahabat agar menjadi siaga untuk masa depan negara seiringan dengan panduan Al-Quran dan kehendak pemimpin negara kita ni. Itu adalah persoalan pokoknya. Jadi pertama sekali kita harus rujuk kepada umul kitab. Al-Quran ada memberi syarat tentang sikap yang perlu ada di kalangan belia siaga ini. Yang pertama sekali adalah daripada Quran surah Yusuf ayat 33. Saya bacakan insyaAllah. A'udzubillahiminasyaitanirrojim. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayh wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna wa akum minal jahilin sadaqallahul azim ya mafhumnya apabila Nabi Yusuf mendengar kata-kata istri al-aziz dan perempuan-perempuan yang bersama bersama-sama itu maka Nabi Yusuf berkata ya Tuhanku penjara lebih aku sukai daripada memenuhi ajakan mereka kepadaku dan jika engkau tidak menjauhkan aku daripada tipu daya mereka niscaya aku akan cenderung kepada mereka yakni menuruti kemahuan mereka dan Jadilah Aku termasuk orang yang jahil. Nah ayat surah dari Surah Yusuf ayat 33 ini memberi isyarat kepada golongan belia bahawa belia yang diharapkan Al-Quran adalah belia yang berani menolak kebatilan dan kemaksiatan seperti yang telah dilakukan oleh Nabi Yusuf alaihissalam. Itu yang pertama. Yang kedua kita ni boleh lihat isyaratnya pada Surah Quran surah Al-Anbiya ayat 60 auzubillahi minasyaitonir rajim qalu sami'na fatay yadhkuruhum yuqalu lahu ibrahim sadaqallahu alazim yang mafhumnya mereka berkata kami mendengar ada seorang pemuda yang menyebut-nyebut ataupun mencela berhala-berhala itu namanya Ibrahim namanya Ibrahim Nah ayat 60 dalam surah Al-Anbiya ini memberi isyarat bahawa golongan belia seharusnya menjadi seorang yang pemberani dalam menumpas kebatilan dan menegakkan kebenaran. Sebagaimana Nabi Ibrahim AS seorang pemuda yang berani menumpaskan berhala demi menunjukkan kebenaran Allah SWT. Isyarat yang ketiga pula boleh kita dapat dalam surah Al-Kahfi ayat 13. A'udzubillahiminasyaitonurajim. Nahnu naqussu alaika naba'ahum bilhaqqa innahum fityatun amanu bi rabbim wa zidnahum huda sadaqallahu ya mafhumnya kami menceritakan kepadamu yakni wahai nabi Muhammad kisah mereka dengan sebenarnya sesungguhnya mereka itu pemuda al-kafi itu beriman kepada Tuhan mereka dan kami tambahkan hidayah kepada mereka nah ayat al-Quran dalam surah al-kafi ini ayat 13 memberi isyarat akan karakter belia yang perlu memiliki keimanan yang kukuh Bukannya keimanan yang rapuh atau keimanan yang cepat goyah kerana hal-hal duniawi. Jadi setelah kita didapati daripada isyarat tiga-tiga ayat Al-Quran ini, iaitu belia yang menolak kebatilan, kemaksiatan, belia yang berani dan belia yang mempunyai keimanan yang kukuh, barulah akan terbentuk belia yang mempunyai jati diri yang kuat dan boleh diterapkan ke dalam dunia keusahawanan seperti yang diharapkan oleh kebawah dunia maha mulia paduka Seri Beginda Sultan kita ini. Jadi bila bila kita ni bercakap tentang hal keusahawanan, ada dua sifat utama yang perlu ada iaitu cergas dan cerdas. Perambah kalau saya teringat pada sebuah riwayat yang mana salah seorang sahabat Rasulullah iaitu uh, Al-Miqdam Radawan pernah bertanya kepada Rasulullah, Ya Rasulullah katanya, bagaimana apakah bentuk pekerjaan yang amat terpuji ini? Rasulullah SAW bersabda, Tidaklah seorang memakan suatu makanan yang lebih baik dari makanan yang ia makan dari hasil kerja keras tangannya sendiri. Kerana Nabi Daud alaihissalam dahulu juga makan dari hasil kerja keras tangannya. Hadis riwayat Bukhari hadis nomor 2072. Jadi para belia yang cergas itu maksudnya di sini adalah belia yang berjaya menghasilkan pendapatan dengan hasil kerja keras tangan mereka sendiri. Bukan belia yang jenis tunggu menunggu tunggu menunggu. Itu yang pertama cergas. Bagaimana pula dengan kecerdasan? Ramba kalau saya terpanggil untuk mengungsikan sedikit cerita tentang kecerdasan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam bidang keusahawanan. Nah di usia muda, baginda Sallallahu Alaihi Wasallam cepat menguasai pasaran Mekah dan negara Syam. Kalau bahasa kita ni, local into international lah toh. Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam mempunyai dua ilmu kejayaan dalam keusah keusahawanan ini, yaitu yang pertama ilmu strategi dan yang kedua ilmu pemasaran di usia seawal 20-an. Sebagian riwayat mengatakan di usia 24 tahun, sebagian riwayat mengatakan di usia 25 tahun. Dan sudah Baginda Sallallahu alaihi wasallam menembusi pasaran di negara Syam. Pada waktu itu, Baginda Sallallahu alaihi wasallam ada strategi yang belum pernah dilakukan oleh para pedagang Quraisy yang lain. Bagaimana strategi beliau? Baginda Baginda Sallallahu alaihi wasallam menukarkan semua modal uang, Baginda jadikan benda. Baginda beli segala produk-produk Mekah untuk didagangkan di Syam. Bila tiba di Syam, dalam tempoh yang singkat saja, kalau perambah kalau tersilap silap, dalam hari yang sama saja, baginda Rasulullah SAW berjaya menjual semua produk-produk Mekah itu. Nah, kerana apa itu? Kerana sewaktu bertransaksi dan waktu berinteraksi, baginda berinteraksi dengan sikap jujur, sikap ramah, dan istilahnya yang di sini indah samhan. Kita, ya. Dan indah terlalu banyak menawar. Apatah lagi harga tawaran itu yang menyakitkan. Kalau orang kita ni ini sudah diberi diskon, Ditakan lagi tu mau diskon lagi rendah. Nah, Rasulullah SAW minda mana yang mana yang dibagi atau saja diterimanya. Jadi Rasulullah SAW ada bersabda, Allah merahmati orang yang memudahkan ketika menjual dan ketika membeli dan juga orang yang meminta haknya. Tadi serwayat al-Bukhari nomor 1934. Nah, bila sejarah Rasulullah SAW berjaya pada hari pertama sampai itu tanpa letih menjual segala produk Mekah, dapat keuntungan apa yang Rasulullah SAW buat? Baginda mencari keliling-keliling Syam mencari fakir-fakir miskin untuk bersedekah itu akhlak baginda nah, besok harinya setelah mendapat keuntungan itu, apa baginda Rasulullah SAW buat baginda gunakan wang itu membeli pula barang-barang produk Syam oleh kerana hari kemarinnya baginda Rasulullah SAW mudah bertransaksi dengan uh, para pedagang Mekah, jadi pada waktu baginda berinteraksi hari kedua itu para pedagang Syam memudahkan lagi urusan jual beli dengan baginda Rasulullah SAW sehinggakan kafilah dagang baginda SAW lebih dulu pulang ke Mekah daripada kafilah-kafilah Quraisy yang lain. Kafilah-kafilah Quraisy yang lain, lepak dulu seminggu dua minggu di sana, Rasulullah SAW pindah cepat menjalankan tugasannya. Dan nah, produk-produk di Syam dijual di Mekah sehingga keuntungan baginda SAW berlipat ganda. Double-nya kita ini. Nah, strategi dan akhlak keusahawanan yang dijalankan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam aneh diikuti oleh sahabat beliau yaitu Abdul Rahman bin Auf. Siapa yang kenal Abdul Rahman bin Auf yang, yang mengikuti sirah salah seorang sahabat baginda yang dijadikan masuk surga dan juga kalau istilah bahasa kita ini seorang bilioner pada waktu itu. Bagaimana strategi peniagaan Abdul Rahman bin Auf ini? Now, Abdul Rahman bin Auf ada masa umurnya cepat menguasai pasaran di di Madinah. Nah, sebagai rewet mengatakan Abdul Rahman bin Awfani menjual unta dan sebagai rewet mengatakan dia ya, berjual kuda. Tapi yang perampak oleh saya lebih cenderung uh, kepada perniagaan unta. Pada waktu itu di Madinah, sesiapa saja menjual unta, perniagaan unta ini di, di, di monopoli oleh kaum Yahudi. Dan biasalah kalau orang Yahudi menjual ini memang istilahnya ny yang, bahasa kita ini bahas, oh, harga Yahudi ya, harga mahal lah. Tetapi strategi yang dijalankan oleh Abdul Rahman bin Auf pada waktu itu ialah beliau menjual harga unta dengan harga cost price. Indah ada untung, indah ada rugi. Jadi orang bertanya di mana kecerdasannya kalau sudah menjual dengan harga cost price. Ah, di sini kecerdasan Abdul Rahman bin Auf. Bila para pembeli melihat harga unta yang dijual oleh Abdul Rahman bin Auf itu lebih Murah walaupun cost price yang orang dan ada untung bagi Abdul Rahman bin Auf. Para semua para pembeli membeli Arab Abdul Rahman bin Auf. Ha, seribu untanya seribu dibeli. Jadi di mana untungnya Abdul Rahman bin Auf? Ha, di sini kecerdasannya. Beliau menjual unta tanpa tali pelana unta. Semua untanya dibeli, tapi tali pelananya dijualnya. Jadi siapa akan membeli unta memegang tangan payah dah? Ta? Jadi dipaksa membeli tali pelana daripada Abdul Rahman bin Auf dijualnya tali pelana itu. Ta. Jadi di sanalah kecerdasannya. Keuntungannya diambil daripada tali pengikat unta, tali pelana tersebut. Jadi mengambil pengajaran daripada kisah-kisah dan dalil yang telah perampak oleh saya, saya kongsikan sebentar tadi, para belia Brunei khususnya perlu merebut peluang yang ada pada waktu ini, sementara masih ada usia dan kekuatan. Al-Quran mengingatkan kita ini bahawa waktu indah menunggu. Satu saat yang lepas kita ni tidak akan dapat kembali. Allah berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladzina amanu amilu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr." Sadaqa azim. Ya mafhumnya demi masa Sesungguh manusia berada dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman dan mengerjakan kebajikan serta saling, saling menasihati untuk kebenaran dan saling menasihati untuk kesabaran. Jadi perambah kalau saya menyeru kepada semua belia, belia Brunei khususnya menggunakan hadis yang direwetkan oleh Ibnu Ibnu Abbas dan Al Hakim Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda. Rebutlah lima perkara sebelum tibanya lima perkara. Yang pertama, mudamu sebelum masa datang masa tuamu, sehatmu sebelum datang masa sakitmu, waktu luangmu sebelum datang waktu sibukmu, kayamu sebelum miskinmu, dan hidupmu sebelum Tim. Jadi Jadi perambakwala saya simpulkan tazkirah yang sederhana ini dengan menyatakan kembali beberapa poin besar yaitu para pelia Brunei kita ini yang siaga untuk masa depan negara Brunei Dar Darussalam adalah belia yang, yang pertama mempunyai wawasan, visi dan misi yang luas. Belia yang berani menolak kebatilan dan kemaksiatan. Belia yang berani menegakkan kebenaran agama. Belia yang mempunyai iman yang kukuh dan belia yang cergas dan cerdas dalam merebut peluang-peluang dalam bidang keusahawanan. Untuk para hadirin sekalian, ikutlah perintah Allah kerana bila kita taat pada perintah Allah Allah akan menjaga kita ini bila kita patuh pada Allah, Allah akan merahmati kita ini, tetapi sebaliknya bila kita menderhakai Allah maka Allah akan menimpakan bala ke atas kita ini wa na'uzubillah min zalik. baik perampak oleh saya, mengakhiri tazkirah ringkas ini perampak oleh saya, mohon maaf atas segala kekurangan, tiada yang sempurna sekurus-kurusnya ikan di laut, pastikan ada isinya, segemuk-gemuk ikan di laut, pastikan ada tulangnya ambil isi, buang tulangnya ambil yang baik, buang yang buruk, ambil yang penih buaya kurung assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh